Tindakan penguatkuasaan yang agresif oleh Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia mengurangkan jenayah pencerobohan kawasan perairan negara. Ini menyumbang kepada peningkatan hasil laut yang didaratkan dalam tempoh 3 tahun terakhir. Ketua Pengarah Maritim Malaysia Laksamana Maritim Datuk Seri Ahmad Puzi Abdul Kahar berkata, dalam tempoh itu pemeriksaan meningkat kepada kira-kira 33,000 kes setahun berbanding 27,000 pemeriksaan sebelum itu. Kalau 10 tahun dahulu jumlah ikan yang didaratkan, ikan laut yang didaratkan adalah lebih kurang 4 bilion setahun. Tetapi kini telah pun sekali ganda kepada 8.7 bilion daripada tahun 2013. Ini statistik dikeluarkan oleh Jabatan Perikanan. Katanya lebih 900 buah bot nelayan asing telah dilucut hak dan dilelong, sementara lebih 200 buah daripadanya dijadikan tukun tiruan. Tiap-tiap bot itu mampu menangkap 200 hingga 300 metrik tan ikan setahun, dan dengan penguatkuasaan itu hasil negara yang diselamatkan bernilai berbilion ringgit setahun. Terdahulu beliau hadir pada majlis pelancaran penubuhan pasukan sukarelawan Simpanan Maritim Malaysia PSSMM dan pasukan kadet Maritim Malaysia PASKAM oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Shahidan Kassim di Kuala Perlis.